menit. Ini baru lah sejam bapak. Kasan ikuti kebelak ini. Ngerak sup nampak di langit tanah piradanya. Gini lah tak boleh menetak. Gini lah tak boleh menetak. Nah tak merek. Gini lah lagi terbangin-hangin tak kenyom. Buka toke borong baku si melok. Kuti ingat lah ngomong. Nyemah si bok kayak busuk aja hanim momok. Lihar kayak hak ini. Iya. Ini ngalak suktap mati langit surah hanapilan. Nang ini lah tap mol ni amrat nat. Tak rat nat tap mer banget sangat dengan nyawa mem. Uka toke boram aku si meluka. Aku si meluka. Oh kiri nak aja mem masih buka. Angin suas janip nak kau uka. Hila kri harat nak gunu ini. Maaf sam. Udah kayak raksa.